antara truk pickup yang sangat popular dan untuk mereka yang mempunyai perniagaan memerlukan sebuah truk pickup yang lasak. Semua tahu memang saya sering mencadangkan Isuzu D-Max. Ia praktikal, global, tak lasak dan menjimatkan minyak. Cuma hari ini, kita bukan nak cerita pasal D-Max ini saja, kita nak cerita tentang anda. Pertandingan Dura Miles Challenge ini sebenarnya khusus untuk mencari pemenang yang paling jimat menggunakan bahan api dengan memandu sebuah D-Max. Caranya mudah, pergi ke mana-mana dewan pameran dan ada disediakan satu unit truck pickup D-Max dan anda akan memandu pada route ataupun jalan yang telah ditetapkan. Setiap dewan pameran ataupun showroom mempunyai 3 pemenang dan dalam Malaysia, Isuzu ada 41 showroom. Dan Isuzu pun tak cakap anda boleh cuba sekali ataupun dua kali ataupun 10 kali. Jadi anda nak cuba 10 kali pun persilakan. Ingat, setiap showroom ada 3 pemenang. Tempat pertama, kedua, ketiga. Apa yang anda boleh menang? Pemenang ketiga akan memenangi voucher tunai bernilai RM500. Pemenang kedua, voucher tunai bernilai RM1,000. Dan pemenang pertama, pakej percutian bernilai RM3,000. Wow. Bukan untuk satu Malaysia ya. Setiap showroom ada pemenang CG Loro Telu. Jadi bermakna 41 kali 3 pemenang, satu Malaysia dia ada 123 orang pemenang. Jika anda tak yakin anda boleh menang bab jimat minyak tu, jangan risau. Balik semula ke showroom, ada bab 2 untuk Dura Miles. Kali ni tak payah memandu. Kita ambil gambar. Skrin dah ada, ambil gambar, kongsi di social media. Siapa yang paling glamour, paling popular, menang RM1,000. Dan Isuzu Malaysia mencari 10 orang pemenang ya. Setiap seorang menang RM1,000. Jadi ambil gambar. Ada macam-macam prop disediakan di sini, ha? Macam-macam senapang pun ada. Yang paling glamour sekali, RM1,000, 10 orang. Jadi kita ada 2 pertandingan Dura Miles untuk melihat jimat atau tidak cara pemandangan anda, iaitu ada 3 pemenang di setiap showroom Isuzu. Dan bahagian kedua pula ialah fotografi. Gambar paling glamour, paling popular akan menang RM1,000, 10 pemenang di seluruh negara. Jadi untuk mengetahui lebih lanjut, lawati laman web Isuzu, URL ada di bawah. Sekian, terima kasih daripada Hazri Samsuri di Isuzu punya showroom. Saya nak bawa kereta sebab saya pun nak cuba benar.